Salam sejahtera Malaysia. Berita hari ini, berita bantuan kerajaan, semakan bantuan kerajaan. Bantuan penting hari ini, cara untuk memohon bantuan RM3,600 setahun di bawah BKPKK. Bantuan kerajaan, pendapatan isi rumah bawah RM3,000 sebulan, ini adalah cara untuk anda memohon bantuan BKPKK RM3,600 untuk setahun. Bagi membantu mereka yang memerlukan, pihak Kerajaan Malaysia telah memperkenalkan pelbagai jenis bantuan dan inisiatif kepada yang berkelayakan. Antaranya termasuklah melalui Kementerian Pendidikan Malaysia KPM yang memperkenalkan bantuan khusus kepada pelajar-pelajar College Community, yaitu Bantuan Kewangan Pelajar College Community BKPKK. Berikut adalah penjelasan lanjut berkenaan BKPKK di bawah KPM. Sebelum itu, sila subscribe channel ini. Kadar bantuan BKPKK, untuk makluman semua, BKPKK adalah sebuah bantuan kewangan yang diberikan kepada pelajar College Community selama 2 semester sahaja. Bagi 1 semester selama 6 bulan, pelajar yang layak akan menerima bantuan kewangan sebanyak RM1,800. Pelajar yang layak akan menerima bantuan sebanyak RM1,800. Makanya, untuk 2 semester yaitu 12 bulan ataupun setahun, pembayaran BKPKK adalah sebanyak RM3,600 kepada setiap pelajar yang layak, bersamaan dengan RM1,800 darab 2 bulan, darab 2 kali. Untuk syarat kelayakan BKPKK, pemohon hendaklah merupakan warga negara Malaysia dan BKPKK diberikan hanya kepada pelajar College Community. Dan juga yang ketiga, pelajar yang layak diberikan bantuan ini adalah pelajar yang mempunyai ibu bapa ataupun penjaga yang sah berpendapatan kasar bulanan ibu bapa sebanyak RM3,000 dan ke bawah tanpa tertakluk kepada jumlah tanggungan isi rumah, menandatangani 2 salinan perjanjian, mengisi borang penyerta pendapatan bulanan keluarga, dan pelajar tidak dibenarkan mempunyai penaja lain dalam tempoh program. Untuk cara memohon bantuan ini kepada yang menepati syarat-syarat kelayakan BKPKK yang ditetapkan, permohonan bantuan ini boleh dibuat melalui pusat College Community masing-masing. Untuk maklumat tambahan, pelajar yang layak menerima BKPKK sepanjang setahun atau 2 semester ini hendaklah mendapat CGPA sekurang-kurangnya 2.0.